wait, don't forget to subscribe, like, share and comment this video. Okay guys, so kita start dengan room tour. So first kali kita akan masuk kat sini. Dan tada, besar gila ruang dia, besar, sumpah besar. So the first thing yang korang akan nampak adalah tandas. So kat tandas ni, wow, cantik, I like it. So macam biasa, sekejap, aku dah pakai stokin, tak apa. Macam biasa kita akan nampak diri kita dulu di sini. Dan dia ada bagi dua set toiletries. Sebab since ni bilik berempat, so kita dapat dua set. Wow, cantik weh, interior design dia nice, everything is nice. So ada tandas. So macam biasa, wow, wow, cantik kan. Ada shower. Woo. Okay. And then Kat sini kita boleh letak barang-barang bag kita. So dia bagi satu cermin panjang. Hai. Bagi satu cermin panjang. So kat sini korang boleh sangkut apa-apa nak sangkut. Okay. And then kat sini ada complimentary drink. Ada apa ni? Ni oligo kan? Wow. Lepas tu ada tea. Ada espresso. Ada Nescafe. Lepas tu dia bagi air, botol. Nice. Siap mention. Lepas tu cawan part. Lepas tu ada TV. Bawah ni ada apa? Wah, ada peti ais. Bawah ni ada peti ais. Macam biasa peti ais dia sejuk tak? Boleh tahan sejuk. So okay. Lepas tu kerusi. And then ada cermin. Ada plug. Ada lampu. Kat sini ada sofa. Lepas ada small table. Ada bean bag dua. Lepas tu ada katil untuk 4 orang. Kat sini ada lampu. Okay. So kita tengok view. Kita tengok view. Ah, view dia. Oh, so kita boleh keluar kat luar ni. Okay. View dia ni je lah. Basically, bilik dia macam ni. Besar weh. Besar. Puas hati. Terbaik. So good. I like this room. So far so good. So far, semua best. Rasa macam dalam Pinterest kan? Kalau kita tak kat gambar, kat sini cantik. Kat sini cantik. Macam Pinterest. Okay. Rancak baru gaya. Kita nak try duduk atas bean bag dah. Selesa tak tak? Wah, sedap. Boleh tidur. Okay guys, ni waiting area hotel ni. So kat sini kita boleh lepak. Kita boleh guna microwave. Kita boleh makan kat sini. Ada kipas, ada air panas, ada tempat baju air. Lepas tu ni kat center. Lepas tu ni semua bilik. Kat sini pun ada air. Ada mesin air. Tak air panas, air sejuk. So dia ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 level dah ada lift. Katanya ada lift, no worries. Okay guys, untuk Siam mention, kalau bilik berdua, untuk satu malam RM77. Kalau bilik berempat, untuk satu malam RM170. Kan? RM170. Tapi aku nak cakap hotel ni berbaloi. Sebab satu, dia punya facility memang the best. Ruang besar, bilik besar, staff friendly. Lepas tu dia bagi complimentary drink dengan toiletries banyak. So the best. So sekarang aku nak rehat dulu. Sekejap lagi dalam pukul 4 nak keluar pergi makro. Kat sini dia sebut apa lah? Makro. Dia sebut makro, bukan makro. Makro. So nanti pukul 4 kita pergi makro. Makro tu dia dekat dengan Central Plaza. Central Plaza-nya.
So dalam seorang naik tuk-tuk, seorang dalam 20 baht. Macam tu lah, lebih kurang. Kalau jalan jauh sikit. Hello. So aku dah siap. Aku dah, kita orang nak keluar pergi Makro sekarang pukul 4 petang. So kita orang punya trip next adalah, kita sebut makro tau, tapi kat sini dia sebut Makro. So aku nak tunggu semua orang siap. So sebelum tu aku nak makan this wine. This wine, jap aku tunjuk. Dia macam cincau. Aku beli tadi kat 7E, harga dia 10 baht dan dia ada halal. This one halal. So kita nak try makan lengkong. Orang kedai sebut lengkong, okay? So kita nak try, jom. So let us open this one dah. Oh, by the way, aku nak buat satu vlog khas untuk Makro sebab Makro tu best, dia ada banyak barang. Dia macam jual barang-barang besar. Oh, wow. Alamak, aku tak ada sudu. Kalau sedap, kalau ni sedap aku nak beli lagi. Sebab harga dia 10 baht je, murah lah. Wait guys, kita kena careful lah. Nanti tumpah kena baju aku kerang lah, mampus. Crack tengok. Macam ni. Macam air kopi pulak dah. Air kopi ke ni? No. Belakang tak ada orang solat. sedap. Tekstur dia macam chewy. Tapi dia agak manis. Sedap lah kalau. Kalau lengkong kita kan lembut kan. Kalau bukan lengkong tu orang kedah. Kalau cincau kita kan lembut. But this one dia chewy. Dia macam ada tekstur dia chewy sikit. Dap. Boleh repeat. Okay, jumpa korang sekejap lagi waktu aku on the way nak pergi Makro. Bye. Okay, dia sediakan air panas-panas lah. Mana air ni? Wah, panas betul. Sampai tak keluar air. Dia nampak ni. Loh, tak hidup. Wah, dah function je. Terlalu function nampak air. Kan kita kena tekan. Loh. Mula. Tusu dah. Sekarang kita tengah tunggu tuk-tuk untuk data pick up. So by the way guys, aku ada tips. Kalau nak ambil transport, first korang download siasat Grab punya apps. Lepas tu nanti masukkan SIM card Thailand. So automatic akan masuk Grab Thailand. So korang compare harga tuk-tuk under Grab first. And then baru korang pergi cari tuk-tuk lain and compare harga. So kita orang dapat Muslim punya tuk-tuk. So dia macam bagi best deal sikit lah, murah sikit. So dah lagi senang korang ambil nombor dia. So the next day tu korang boleh naik dengan tuk-tuk yang sama. So mungkin dapat good price. Tak Thailand lah kalau tak berselirat. Okay, we are waiting. Okay guys, kalau kat sini, kalau kata tak nak, meow, bukan miau. Miau, meow. Bila kopi dia ni melekat macam gam. Betul tak? Mana dia beti besar lah tu. Hujan guys, kita pasang bidai. Dua sebelah dah. Okay. Oh, macam satu. Macam kita tengok dalam cerita Thailand. Ini merempit. Oh, perfect. Masa dia lagi masuk motor sejak aku. Sudah sampai Makro guys. Nak beli makanan kita kena tengok bang. Ada babi. Kalau macam ni ada babi. Andai dipisah.